Kum tawabal ya karim. Salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab dakwah dan tablik, dakwah dan fadilatnya. Hadis ke-15 Anjari radhiyallahu anhu qala Wa laqad shaqqatu ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam anni la athbutu ala al-khayli wa daraba bi yadihi fi sadri wa qala Allahumma thabbithu wa ja'alhu hadiyan mahdiya rawahu Bukhari Sayyidina Jarir radhiyallahu anhu berkata, saya telah mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa saya tidak begitu pandai menunggang kuda. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menepuk dada saya dengan tangannya sambil mendoakan untuk saya, ya Allah tetapkanlah dia di atas kudanya dan jadikanlah dia orang yang mengikut jalan yang lurus dan juga orang yang menunjukkan jalan yang lurus kepada orang orang lain Bukhari. An Abu Sa'id radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahqir ahadukum nafsahu. Qalu ya Rasulullah, kaifa yahqiru ahaduna nafsah? Qala yaru amran lillahi alaihi fihi مقال ثم لا يقول فيه فيقول الله عز وجل له يوم القيامه ما منعك ان تقول فيه كذا وكذا فيقول خشيه الناس فيقول فإياك فإياك كنت احق ان تخشى رواه ابن ماجه saidina abu sa'id radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda janganlah sesiapa daripada kamu menghina dirinya sendiri para sahabat bertanya wahai rasulullah bagaimana seseorang itu menghina dirinya sendiri baginda menjawab seseorang yang melihat sesuatu perkara yang dipertanggungjawabkan oleh allah untuk dia mengatakan sesuatu untuk mengislahkan perkara itu tetapi dia tidak melakukannya maka pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepadanya apakah yang menghalang kamu daripada memperkatakan sesuatu terhadap sekian-sekian hal dia akan menjawab kerana takutkan manusia menyusahkan saya maka Allah Subhanahu wa taala berfirman kepadanya akulah yang lebih berhak untuk kamu takuti ibnu majah keterangan tidak menunaikan tanggungjawab yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencegah kemungkaran yang berlaku kerana takutkan orang ramai merupakan perbuatan menghina diri-diri sendiri. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan pagi ini kita membaca dua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya di bawah tajuk dakwah dan dan tabligh eh. Hadis yang ke-15, hadis yang diriwayatkan oleh Ja'jarir eh. Jarir merupakan salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Jarir. Jarir biasa ditulis Jarir ni Jarir bin bin Abdullah lah. Uh, jadi uh, disebutkan dia lewat Jarir ni dia Islam dia lewat. Uh, ketika ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam balik daripada Amul Fathi lepas buka kota Mekah sekitar tahun ke-9 ke-10 Hijrah baru dia, dia beriman lah, dengan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Jalir al-Bajilah dia ni uh, ketua kabilah, ketua kabilah bacilah. Uh, disebutkan Jarir ni uh, dia seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang yang paling tampan. Uh, uh, dia muka mukanya cukup cukup handsome. Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau nampak Jarir ni Nabi dia akan senyum saja. Bab Jarir dia cerita berapa kali dalam hadis Jarir dia kata, aku ni kau jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mesti ketawa. Senyum saja. tengok tengok aku dia muka ni memang handsome. Umar Al-Khattab dia kata Jarir ni Yusuf Hazhi Ummah dia kata. Maksudnya zaman Nabi dan sahabat tu kalau nak tengok Nabi Yusuf tengoklah pada pada Jarir. Ah ha, tu kehebatan yang, yang ada pada pada Jarir. Okey, ha, okay. jadi Jarir ni dia sebut satu hari dia kata aku jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi Syakau tu ila Nabi, aku ni ngadu pada Nabi dia kata, "Anila asbutu alal khair." Walaupun dia handsome tapi dia tak boleh mengundang tak boleh naik kuda. Dia tu kuda jatuh dia tak pandai untuk menunggang kuda. itu kelemahan dia. Kemudian apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi ajar fa bi yadihi fi fi sadri. Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi dia dia letakkan tangan dekat dekat dada Sayyidina Sayyidina Jabir. letakkan tangan kemudian Nabi Nabi mendoakan. Ini sekilah Sekil uh, keedah bagaimana kita nak mendoakan seseorang. Bila seseorang datang minta kita doakan, kita pegang dada dia kan. Pegang dada dia kita kita doakan. Apa yang dia Allah yang Nabi doakan? Allahumma sabbithu. Yang pertama, tengok Nabi dia ajar macam mana cara kita kita berdoa. Kadang-kadang orang tu minta datang kita dia ada masalah itu, masalah ini, masalah itu, masalah ini. Yang pertama Nabi ajar ialah Allahumma sabbithu. Ya Allah, ha, berikan dia ni ha, sinar jahbir ni ketetapan ketika menunggang kuda. Maksudnya bila dia bawa kuda tu bagi dia boleh lah bawa ha, tunggang dengan, dengan baik. Kemudian Nabi Nabi ajar waj'alhu Nabi tambah. Ha, ni. Nabi tambah waj'alhu hadiyan mahdiyan. Jadikanlah si Jabir ni orang yang dapat hidayah wa mahdiyan. Ha, hadian mahdian dapat hidayah kemudian dia juga boleh menjadi sebab orang lain dapat dapat hey, hidayah. Kadang-kadang kita ni tak perasan. Ha? Kita ni bila kita jumpa orang, kita ada masalah. Kita nak selesai masalah aja. Tapi sebenarnya Nabi dia melihat dia lebih jauh daripada itu. Selesaikan masalah dia dan Nabi doakan dapat hidayah dan juga dia menjadi asbab orang lain, orang lain dapat dapat hidayah. Ha? Sebab dia ni merupakan ketua suku, suku kaum, suku bah, bacilah. Ha? ha jadi ya, ni diletakkan di bawah tajuk ha? dakwah dan juga apa? Ha? Fadilatnya. Jadi kita kalau orang minta doa, skill dia letak tangan tangan dekat dada. Tapi tengoklah kalau laki dengan laki dengan laki dengan perempuan tak dada pula kan. Ih, lain pula dia cerita dia nanti eh. Ha, uh, tu kena kena pastikan betul tepat kaedah dia. Kemudian dia datangkan dengan hadis yang, kesena, yang ke yang ke-16. Hadis daripada Abi Said. Abi Said ni biasalah Abi Said Al-Khudri. Ah, uh, kita dah banyak kali dah cerita tentang dia nama dia Said bin Sinan. Dia melewatkan hadis uh, antara tujuh orang yang paling banyak melihat hadis 1100 17 hadis yang diriwayatkan. Dan hadis ini dia sebutkan Abu Said dia kata dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? La yah la yihqir ahadukum naf nafsahu. dia kata janganlah seseorang daripada kamu menghina dirinya sendiri. Nabi tiba-tiba dia kata, jangan kamu menghina diri diri sendiri. Kemudian qalu para sahabat dia tanya, ya Rasulullah Wahai bagaimana bagaimanakah seseorang di antara kami ni akan menghina diri dia sendiri? Macam mana orang nak hina diri dia? Boleh ke orang hina diri? Sahabat dia tanya. Qala Nabi kata, Ya roh amron lillahi alaihi fihi maqalun summa la yaqulu fihi. Orang yang menghina diri sendiri, kata Nabi SAW, ialah orang yang melihat sesuatu perkara yang dilakukan. Kemudian dia tidak mengatakan perkara yang benar tu pada perkara tersebut dia nampak orang tu buat salah satu perkara tetapi dia tidak menyebutkan kesalahan orang tu dia dok cover cover line kan Aa, kan Aa, ini ya amal mak satu kita dia ada dua satu kita al amru bil maruf yang kedua an nahyu anil mungkar makruf ni dia mudah ajak orang buat baik, ajak orang buat baik, buat baik itu mudah. Yang susah ni anahyu anil mungkar. Bila orang buat salah silap tu kita kita nak tengok. Ah yang tu yang yang sangat berat. Ini, ini dia anahyu anil mungkar dia kata. Ya ro amron lillahi alaihi fihi maqal summa la yaqulu fi. Kamu nampak orang buat salah tapi kamu kamu diamkan. Ah ha, dia kata. Fa yaqulu ha, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa yaqulullahu azza wajalla yawmal qiyamah Nabi kata nanti dekat hari akhirat nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan bercakap kepada orang yang nampak benda salah yang dia tahu tapi dia dia tak tegur. Apa kata Allah dekat akhirat nanti? Ma manaaka an taqula fihi kada wa kadha. Nabi dia tanya depan kita nanti kita nampak benda ni benda yang yang salah tapi kita biarkan kita tak tegur. Nah Allah taala taala akan tanya kita, apakah menyebabkan engkau tidak mengatakan, tidak melarang daripada seorang tu dia ni buat begini-begini. Kenapa kamu kamu tak tegur? Ah ha, gitu. Allah taala kan akan tanya kita. Maka fa yaqulu, maka kita kita pun jawab Khasyatun nas, takut kepada ma manusia. Ha, kata. Fa yaqulu maka nabi sallallahu eh, alaihi Allah subhanahu wa taala akan berkata pada hari akhirat fa iyaya kunta ahak antaksha sepatutnya pada akulah yang kamu perlu takut ha, ini biasa berlaku pada kita tuan-tuan ya dia amal makruf ni ringan nahyau ni mungsan ni benda, benda yang, yang berat orang kita ajak orang buat baik orang buat baik ni senang orang nak ikut boleh orang tak nak ikut boleh orang tak berasa sangat ah ha, benda yang baik orang dengar ajak baik Tapi an-nahyun 'anil munkar ni dia sangat berat. Sebab bila kita cakap nanti dia akan kena orang. Bila kita cakap tertembak kena orang itu. Bila cakap kena orang ni berasa hati, bila cakap orang ni berasa hati. Sebab orang tu buat buat silap. Kan? Ha dia cakap dia akan berasa. Ni memang berat. Tapi Allah SWT, Nabi itu tegur supaya kita kita nampak contoh paling mudah kita kat rumah lah tengok anak-anak tidur kan rehat subuh ha, subuh ni ha, subuh dah kita dekat, dekat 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 pukul 6 subuh kan tengok anak tu ingatlah kesian Nengok dia ngantuk letih biarlah dia tidur ha, tengok kita tahu sepatutnya kena kejut kejut bangunkan awak ini kita pula biarlah letih lah ini berlaku Ha, sepatutnya kita kena ber, ber, di, mendidik, mendidih, ha, membimbing. Benda yang tak betul kita, kita kena tegur. Ha, sama ada anak kita, kerakan, taulah. Itu yang dikatakan benda yang yang berat ha, untuk kita. Kita buat. Jadi kita doa pada Allah SWT. Moga Allah berikan kita ke kekuatan. Allah SWT beri kita kuat. InsyaAllah ha, kita boleh. Kita buatkan alam ma'ruf ma dan juga nahjuan ni. Ha, InsyaAllah tuan-tuan mulia. Kita fahami amal dan sampai-sampaikan. Wallahu a'lam subhanahu والعاصي من الذين امنوا على صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلى الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم